Usaha pihak pengurusan sebuah masjid di Melaka untuk mengimarahkan rumah Allah khususnya dalam penglibatan golongan muda wajar dipuji. Program Istiqomah Subuh 40 hari itu bukan sahaja mencapai matlamatnya, malah 45 pelajar yang konsisten menunaikan solat 5 waktu dihadiahkan basikal bagi memudahkan mereka ke masjid. Menerusi program yang bermula 19 Mac lalu, Masjid Nur Saadah di Pengkalan Batu Melaka kini tidak sepi dengan pelbagai program pengimarahan melibatkan kanak-kanak dan remaja berusia antara 9 hingga 17 tahun. Sebagai tanda penghargaan pihak masjid kepada pelajar berkenaan yang istiqomah mengikuti program tersebut sejak awal, mereka dihadiahkan sebuah basikal setiap seorang bagi memudahkan kanak-kanak dan remaja hadir ke masjid itu setiap hari. Sumbangan disampaikan pengerusinya, Dato' Hamzah Osman. Alhamdulillah, saya melihat dan saya menghayati program ini daripada masa ke semasa. Bermulanya mereka mula-mula agak bermain-main, lepas tu lama-lama kemudian apabila pengisian dibawa oleh pegawai syarak, mereka terpandu dan mereka ternampak berdisiplin untuk meneruskan, dan malahan mereka telah berubah daripada maklumat daripada ibu bapa bahawa dapat mereka yang sendiri yang kejut mak ayah untuk datang ke masjid awal subuh. Tambahnya, program itu juga sebagai persiapan pihak masjid untuk memastikan rumah ibadat itu sentiasa diimarahkan pada bulan Ramadan tidak lama lagi. Bagi penerima, sumbangan berkenaan meningkatkan lagi semangat mereka untuk terus hadir ke masjid. Sebelum ni saya nak ke masjid susahlah. Tu ada program Masjid Nur Saadah ni, program Istiqomah Subuh 40 hari. Bolehlah saya pergi hari-hari, mudah dalam ni. Saya dapat basikal. Saya seronok dapat basikal. Mana saya nak pergi masjid, selalu saya jalan kaki. So saya rasa bestlah kalau dah ada basikal. Saya selalunya datang masjid ni itulah, setiap hari itulah, setiap hari. Lepas tu saya berbual dengan kawan-kawan saya. Lepas tu ucapkan terima kasih kepada Masjid Nur Saadah sebab membagi saya ke basikal. Pelancaran program Istiqomah Subuh 40 hari di masjid berkenaan pernah disiarkan TV9 pada 23 Februari lalu.